Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Dalam lanskap serantau yang dinamik ini, Malaysia sekali lagi tampil ke hadapan memimpin perbincangan dan kerjasama serantau dan kali ini menerusi penganjuran mesyuarat pegawai kanan ASEAN mengenai jenayah rentas sempadan ataupun SOMTC ke-25 bersama rakan dialog strategik dan ia berlangsung selama lima hari bermula dari 23 hingga 27 Jun 2025. Kuala Lumpur menjadi medan dundingan keselamatan memperkukuhkan solidariti ASEAN untuk mengekang jenayah yang tidak mengenal sempadan. Dan dalam ASEAN dari Kuala Lumpur ke dunia malam ini, kita akan membincangkan bagaimana Malaysia menakodai agenda ini dan sejauh mana keberkesanan rangka kerja SOMTC serta bagaimana pula kita berdepan dengan jenayah serantau yang makin kompleks dan semakin sophisticated sekarang ini. Baik bersama-sama saya Encik Muhammad Azlan Razali Setiausaha Bahagian Antarabangsa Kementerian Dalam Negeri. Apa khabar Cik Azlan? Alhamdulillah, baik. Terima kasih. Terima kasih kerana bersama-sama kami juga. Okey, uh, bercakap tentang kepengerusian Somtisi ke-25, tapi waktunya hmm. adalah dalam suasana geopolitik yang mencabar dan kita juga berdepan dengan jenayah cyber yang semakin kompleks. Ini mungkin menjadikan tugas Malaysia juga um, lebih mencabar daripada biasa. Apa kelebihan strategik yang Malaysia miliki untuk memimpin agenda ini dan mungkin peranan KDN sendiri untuk memastikan Malaysia bukan sekadar pemubahayaan Mudah cara semata-mata. Alhamdulillah, terima kasih uh, Saudari Rina. Uh, jemputan kepada KDN untuk maklumkan mengenai mesyuarat SOMTC... ...atau uh, mesyuarat peringkat pegawai yang membenteras jenayah... ...rentas sempadan peringkat ASEAN. Uh, kita akan bermesyuarat selama seminggu di Putrajaya bersama-sama negara 10 negara ASEAN dan uh, 10 negara rakan dialog membincangkan bagaimana uh, strategi inisiatif dan plan program kerja yang akan kita laksanakan untuk tempoh jangka pendek dan jangka panjang. Dan uh, di sini peranan Malaysia amat penting sebagai pengerusi ASEAN pada tahun 2025 ini tetapi dengan scoping uh, kepada memerangi jenayah rentas sempadan itu yang akan kita laksanakan uh, dalam masa uh, seminggu bersama-sama dengan uh, 10 rekan dialog dan uh, 10 negara ASEAN juga bersama dengan negara pemerhati uh, iaitu Timor-Leste. Yang hasratnya pada tahun ini kita berhasrat uh, Timor-Leste akan dapat uh, menjadi ahli penuh negara ASEAN. dan. Uh, bersama-sama dengan negara-negara ini kita akan bincangkan cara kita memerangi bidang uh, jenayah ada 10 bidang jenayah yang menjadi di menjadi uh, tumpuan bagi mesyuarat ini iaitu uh, jenayah uh, keganasan uh, jenayah cyber pemerdagangan orang pemerdagangan hidupan liar dan balak Uh, dadah dan juga beberapa jenayah lain yang penting dan menjadi ancaman bersama di rantau ini hmm. Rina Baik. Um, Bercakap tentang 10 keutamaan uh, SOMTC, bawah rangka kerja SOMTC ini, uh, kita melihat jenayah-jenayah ini adalah antara yang memberi nadi kepada ekonomi gelap di negara-negara ASEAN dan uh, kita pula berdepan dengan uh, pengembangan skop yang lebih luas dengan um, transformasi digital seperti penyalahgunaan AI dan sebagainya bagaimana SOMTC Mengembangkan juga skop kerja supaya ia turut mencakupi cabaran masa kini. Betul, Rina. Uh, kita di dalam uh, SomTC platform SomTC ini uh, gerak kerja kita adalah terselaras. Kita mempunyai uh, working group atau kumpulan kerja yang kita tubuhkan bermesyuarat uh, pada setiap tahun. Kita ada juga dokumen-dokumen hasil ataupun pelan tindakan yang kita wujudkan, pelan tindakan jangka pendek selama tiga tahun ataupun pelan tindakan jangka panjang, itu lebih panjang lagi, itu pelan tindakan sepuluh tahun. So, melalui jawatan, uh, kumpulan kerja yang kita ada ini dan juga melalui dokumen yang kita hasilkan ini, kita akan uh, menetapkan bagaimana gerak kerja untuk somtisi menangani isu jenayah rentas sempadan 10 bidang jenayah rentas sempadan menjadi tumpuan ini supaya ianya lebih terselaras di peringkat ASEAN dan di peringkat domestik negara masing-masing. So ini pendekatan kita adalah terselaras melalui dua item yang saya maklumkan tadi dan juga kita ada engagement dengan negara rakan dialog yang kita adakan kerana kita tahu bahawa untuk membenteras jenayah rentas sempadan ini Negara masing-masing tidak dapat membentrasnya secara sendirian. Uh -huh. Maka kita memerlukan bantuan, sokongan dan dorongan daripada negara-negara rakan dialog, negara-negara maju yang mempunyai kepakaran dan pengetahuan yang lebih tinggi dalam bidang jenayah yang ingin kita bentras ini kerana jenayah rentas sepadan ini adalah dinamik uh -huh. dan berubah dari masa ke semasa terutama sekali dengan penggunaan artificial intelligence dan juga media sosial yang ada sekarang ini. So, penguat kuasa kita juga perlu lebih ke hadapan dalam uh, membentras jenayah dan juga gerak lebih maju lagi dalam bidang teknologi dan digitalisasi ini ...berbanding sindiket-sindiket uh, jenayah. Baik, Cik Azlan menyebutkan kepentingan kita bergerak bersama-sama. Kalau kita bercakap tentang isu-isu lain yang melibatkan ASEAN sebelum ini pun... ...contohnya seperti perdagangan, pelaburan ataupun mungkin um, agenda digital... ...dan banyak lagi perkara-perkara lain. Setiap kalinya ia mematahkan kita semula kepada aspek di mana... ...rencamnya negara ASEAN ini dan kita tidak berada pada tahap yang sama. Dari segi mungkin kemampuan ekonomi ataupun sosio budaya kita. Jadi bagaimana perkara itu boleh diselaraskan supaya uh, SOMTC dapat memantau dan memastikan apa yang dirangka ini berjalan dengan baik di semua peringkat dengan kemampuan masing-masing dan bukan sekadar di atas kertas saja. Betul Rina. Uh, seperti yang kita dengar pada hari ini uh, daya saing negara kita uh, namanya melonjak 11 anak tangga hmm. ke tangga 23. Dan Malaysia antara negara yang paling berdaya saing di rantau ASEAN dan Asia Pasifik. Uh, selain daripada itu, kalau kita tengok kepada uh, kedudukan kita di dalam Global Peace Index juga, dalam bandingkan dengan negara ASEAN yang lain, kita berada dalam kedudukan top 10 mm. di dunia. Mm -hmm. Maka daripada segi itu, Malaysia boleh dilihat sebagai sebuah negara yang aman kalau kita melihat mengukur kepada Global Peace Index dan juga dengan keamanan ini kita berjaya menaikkan daya saing kita daripada segi ekonomi melihat kepada kedudukan kita dalam daya saing antarabangsa. So ini melihatkan kepada apa yang Ina bangkitkan tadi mengenai perbezaan antara negara-negara Asia Tenggara ini dalam kedudukan keamanan dan keselamatan. Ini menunjukkan bahawa pentingnya platform Somtice ini untuk menyelaraskan pendekatan kita dalam memerangi jenayah rentas sempadan supaya pengalaman dan pengetahuan negara masing-masing itu dapat kita kongsikan bersama dalam satu platform yang menyelaraskan tindakan kita supaya ini adalah satu tindakan bersepadu dan dapat meningkatkan ASEAN ini sebagai satu blok yang selamat dan satu blok yang mana seperti yang dimaklumkan oleh menteri perdagangan kita untuk menjadi blok uh, antara tiga blok teratas dari segi ekonomi dalam tahun 20 men, uh, menjelang tahun 2030. Uh -huh. So dengan cara itu contohnya seperti uh, negara Filipina di dalam uh, kedudukan uh, tip report yang dikeluarkan oleh Jabatan Negara Amerika Syarikat berada pada tier ranking 1. So ini adalah peluang untuk kita mempelajari uh, knowledge sharing dengan Filipina bagaimana kita meningkatkan kedudukan tier kita juga kepada arah 1. Uh, di mana sekarang ini Malaysia berada pada kedudukan tier 2. So banyak perkara yang kita boleh belajar daripada pengalaman Filipina mengekalkan kedudukannya di tier 1 selama 10 tahun seperti berturut-turut. So ini adalah peluang dan juga uh, usaha uh, kita sebagai Pengerusi ASEAN untuk membawa kepakaran pengetahuan ini ke satu platform yang mana boleh dikongsikan bersama dengan semua negara ASEAN. Mhm. Mm Okey. Selain uh, negara ASEAN kita juga ada kerjasama rakyat dengan uh, kerjasama rapat dengan rakan-rakan dialog strategik seperti Amerika Syarikat, uh, China dan EU. Baik. Um selain daripada mungkin uh, knowledge transfer ataupun teknologi transfer yang kita harapkan tapi kita juga tidak mahu kita menjadi medan pengaruh geopolitik ataupun sesuatu yang mungkin boleh kompromis kita, pendirian kita contohnya. Bagaimana uh, ia dipastikan supaya fokusnya itu kepada matlamat utama iaitu keselamatan ASEAN? Betul, Rina. Perkara ini memang timbul setiap tahun dalam kita uh, bermesyuarat di platform SOMTC kerana banyak negara yang berminat untuk engage dengan blok ASEAN. Mm. Berminat untuk engage dalam skop sektor keselamatan ASEAN. Seperti negara-negara barat yang utama seperti Amerika Syarikat. Even di dalam malahan di dalam platform SOMTIS ini kita ada Amerika Syarikat, kita ada Rusia. Mm -hmm. kita ada EU. Okay. Dan China. So ini negara-negara blok tertentu yang sekarang ini mempunyai um, pandangan berbeza dalam isu geopolitik dunia. Tetapi di dalam SOMTC ini kita memastikan bahawa kepusatan ASEAN itu adalah yang paling utama. Perlu dijelaskan bahawa kepusatan ASEAN menjadi fokus dan tumpuan utama supaya kita nak memastikan agenda masyarakat kita itu tidak berpaksikan atau cenderung kepada isu-isu yang dibangkitkan ataupun isu-isu yang bangkit daripada perselisihan geopolitik yang timbul. Dengan dengan sebab itu kita sentiasa mengingatkan kepada rakan dialog kita bahawa pematuhan kepada Treaty of Amity and Cooperation ASEAN adalah menjadi uh, pegangan uh, dan juga uh, supaya negara rakan dialog patuh kepada Treaty of ASEAN Cooperation and Amity tersebut. Dengan hmm. dengan itu, negara rakan dialog kita akan dapat menumpukan fokus dan perbincangan dan juga pendekatan yang diambil dalam perbincangan kita dalam platform ini berfokuskan kepada skop keselamatan dan membentras jenayah rentas padan tanpa uh, uh, mencampuri urusan dalaman negara-negara ASEAN yang secara individu. Hmm. Okey. Um Swagabung mungkin peranan Malaysia juga um lebih besar bukan sekadar untuk uh, merealisasikan apa yang dirangka tetapi juga untuk uh, dilihat Sebagai teladan, sebagai model, dan kalau boleh kita tahu juga peningkatan kapasiti yang sedang dan akan dilakukan di Malaysia untuk kesiapsiagaan agensi penguatkuasaan kita, terutamanya di bawah KDN dan yang melibatkan semua mungkin darat, pelabuhan dan cyber yang terbaru sekali. Semasa mesyuarat summit ini juga akan ada agenda perbincangan kita mengenai peningkatan bina upaya dan pelatihan dan kursus uh, dan bengkel yang akan dilaksanakan bersama dengan uh, pembiayaan dan uh, sokongan daripada negara akan dialog. Dan selain bagi menunjukkan uh, bagaimana ASEAN ini satu blok yang menarik perhatian negara-negara luar untuk engage dengan kita, pada kali ini kita melihat bahawa Uh, usaha untuk uh, melaksanakan uh, kursus ataupun latihan bengkel tidak hanya terhad kepada 10 negara rakan dialog sedia ada. Pada tahun ini, kita melihat ada interest daripada uh, negara yang luar daripada 10 rakan dialog sedia ada kita iaitu daripada Itali contohnya yang ingin uh, melaksanakan kerjasama Pelatihan di dalam bidang uh, cybercrime dan juga uh, jenayah ekonomi antarabangsa. Uh -huh. Italy juga uh, berminat untuk uh, uh, melaksanakan uh, pelatihan mengenai uh, anti-corruption di dalam uh, membentras jenayah rentas sempadan. Selain daripada Italy, kita melihat pihak UK juga, uh, pihak United Kingdom uh, yang bukan rakan dialog tradisi Somtesi, juga tampil untuk uh, memberikan bantuan dan sokongan dalam kita membenteras jenayah pengubahan wang haram misalnya. Dan uh, negara seperti Germany juga berminat untuk membantu kita uh, mem memerangi uh, uh, jenayah penyeludupan senjata api. So kita melihat pada kali ini semasa kepengurusan Malaysia ini selain daripada 10 rakan dialog sedia ada ada lagi tiga, Itali, UK dan Germany terlibat sama-sama uh, berminat untuk membantu ASEAN secara kolektif untuk memerangi jenayah-jenayah yang juga uh, mereka juga mempunyai kepentingan di dalamnya, di dantau ini. Encik hmm. okay. Aslan selalunya kalau kita bercakap tentang keselamatan, tentang pertahanan, antara perkara yang selalu kita fikirkan ialah ini antara sektor yang sensitif untuk setiap negara um bagaimana setiap negara ASEAN berkongsi maklumat berkenaan dengan uh, dasar keselamatan mereka tapi dalam masa yang sama ia juga diseimbangkan supaya kita masih lagi ada rahsia yang kita yang kita pegang sendiri. Hmm. Ya, uh, untuk uh, platform Som ini memang ada di dalam uh, pelan tindakan kita item mengenai perkongsian maklumat perisikan dan uh, maklumat uh, uh, untuk membentras uh, sindiket jenayah tertentu. So maklumat ini, pertukaran maklumat itu dibuat antara uh, melalui platform Interpol ataupun polis antarabangsa uh -huh. uh, dan uh, penyelarasan dibuat di pihak Interpol. Uh -huh. di, di platform SOMTC ini kita menetapkan dasar mengenai bagaimana maklumat tersebut perlu dikongsi. Uh, uh, selain daripada Interpol, kita juga menyelaras maklumat uh, intelligence ini melalui uh, saluran diplomatik, melalui Kementerian Luar Negeri dan melalui uh, Kementerian Luar Negeri negara masing-masing. Uh, sekiranya maklumat itu uh, berstatus uh, diplomatik dan penting um, selain daripada Interpol dan juga uh, saluran diplomatik kita juga menggunakan saluran platform Somtisi ini sebagai uh, satu uh, medium untuk pertukaran maklumat yang dibuat uh, secara, uh, secara berkala mm uh -huh. dan uh, ianya di um, di dinyatakan di dalam plan of action kita dan juga uh, pelan kerja masing-masing jenayah uh, selama tiga tahun yang kita rangka dalam mesyuarat akan datang. Okay, uh, kalau kita menelusuri pula jenis jenis jenayah dalam dalam jenayah skop jenayah rentas sempadan ini, kita tahu ada negara-negara di ASEAN ini ada setengahnya yang merupakan uh, hub ataupun sumbernya ada setengahnya sekadar negara ada transit contohnya. Jadi uh, bagaimana pula ini uh, diintegrasikan dan negara-negara yang terlibat ini sejauh mana mereka memberikan kerjasama yang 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 cukup uh, supaya kita dapat membanteras jenayah ini di akar umbi. Uh, ini isu yang seban tahun kita bincangkan bagaimana kita ingin mendapatkan kerjasama yang lebih mantap. Hmm daripada negara-negara yang menjadi transit ataupun hub contohnya tetapi perbincangan di dalam platform Somtice itu haruslah secara berhemah kerana kita tidak ingin ada negara yang tidak bersetuju dengan pendekatan-pendekatan yang ingin kita cadang atau ingin kita laksanakan tapi alhamdulillah setakat ini melalui medium platform SOMTC ini contohnya semasa kita ingin membentras jenayah scam center scam center yang berpusat di beberapa negara jiran kita mendapat kerjasama yang sangat baik daripada negara jiran tersebut dengan tidak menahan rakyat Malaysia yang bekerja di pusat scam center tersebut manenia ini adalah uh, kerjasama ASEAN yang jelas menunjukkan satu kerjasama erat yang kita telah bina dengan negara-negara jiran kita ini bahawa uh, ia ini satu masalah bersama tetapi sekiranya pendekatan ASEAN itu diambil maka kita dapat uh, membantu negara masing-masing dengan tidak uh, mengenakan tindakan kepada rakyat yang ditahan di pusat-pusat scam -pusat, uh, center yang beroperasi di luar negara. Ini menunjukkan uh, kerjasama erat antara pasukan polis Malaysia PDRM dengan juga uh, polis negara jiran supaya sebenarnya pendekatan kita ialah uh, victim centered approach yang mana kita uh, melihat bahawa pusat-pusat penipuan ini dan juga uh, media sosial perlu uh, memberi kerjasama dalam kita memetras uh, jenayah rentas padan ini. Mm -hmm. Okey, uh, satu perkara lagi ialah mungkin perundangan yang berbeza dan bagaimana setiap negara itu memandang satu-satu jenayah itu uh, orang kata tinggi rendah uh, keseriusannya itu berlainan. Contohnya mungkin seperti penyeludupan uh, dadah contohnya kita mungkin lebih uh, serius ataupun kritikal dengan ini tapi ada negara-negara lain yang mungkin hukumannya lebih ringan. Bagaimana ia, ia, ia dilakukan pula? Untuk uh, penyelarasan berhubung perundangan yang berbeza antara negara-negara ASEAN ini uh, di dalam platform SOMTC ini kita ada pelan jangka panjang untuk menyelaraskan perundangan yang berbeza ini contohnya sekarang ini pun sedang diusahakan satu treaty ekstradisi antara negara ASEAN yang itu diselaraskan oleh sektor yang lain iaitu uh -huh. sektor perundangan di bawah Jabatan Peguam Negara dan juga terdapat beberapa treaty ataupun agreement lain yang kita hendak jadikan sebagai satu triti ataupun uh, perjanjian yang bersama, satu se-ASEAN. Ini bagi memudahkan uh, uh, kita memmenteras jenayah yang sama dan tidak ada perbezaan seperti yang Rina maklumkan tadi antara pendekatan yang diambil untuk platform SOMTC ini. Untuk kita selaraskan, contohnya uh, kita menerbitkan handbook handbook mengenai perundangan uh, untuk membentras jenayah keganasan di mana di dalam handbook tersebut setiap negara anggota dapat menyemak uh, perundangan-perundangan yang digunakan oleh negara masing-masing hmm. dalam membentras jenayah-jenayah yang pelbagai ini. Okey. So dengan adanya satu handbook contohnya uh, pihak uh, berkuasa dapat menyemak dan uh, melakukan uh, engagement dengan negara jiran tersebut berdasarkan perundangan yang ada. Okey. Um I, ini sekadar uh, cetusan ataupun uh, persoalan yang yang tiba, tiba tercetus di fikiran Cik Azlan uh, atau ataupun adakah mungkin satu masa nanti kita ada uh, perundangan ASEAN ataupun mahkamah ASEAN seperti mahkamah antarabangsa maknanya penjenayah rentas sempadan ini mereka dihadapkan sebagai penjenayah ASEAN dan bukan balik semula ke negara masing-masing dan berdepan dengan perundangan di negara masing-masing yang berbeza-beza ini uh, masih lagi satu work in progress Saya fikir uh, mungkin bila kita sudah mempunyai even sekarang malah di dalam platform SOMTC ini kita telah ada dua konvensyen ASEAN satu konvensyen uh, membenteras uh, pemerdagangan orang dan satu lagi konvensyen uh, memerangi uh, keganasan so ada dua konvensyen yang ...di bawah bidang kuasa Somtisi. Jika kita melihat kepada jenayah-jenayah yang lain... ...ianya bergerak ke arah itu... Hmm. ...untuk mewujudkan satu konvensyen yang dipersetujui... ...oleh semua negara ASEAN. Hmm. Dan ini memang uh, di dalam pelan tindakan jangka panjang... ...yang ada di dalam uh, Somtisi. Dan... Uh, seperti yang dicadangkan satu mahkamah ASEAN ini, saya rasa kita akan bergerak ke arah itu berkali dalam masa yang lebih panjang dalam kita membina komuniti ASEAN 2045 seperti yang telah dipersetujui di peringkat pemimpin ASEAN pada bulan lepas di persidangan ASEAN, Sidang Kemuncak ASEAN bulan lepas di Kuala Lumpur. Menerusi deklarasi Kuala Lumpur. Yeah. Baik, terima kasih kita cakapkan Encik Azlan untuk masa yang kita ada bercakap tentang banyak perkara sebenarnya tentang jenayah rentas sempadan kalangan negara-negara ASEAN dan kita harapkan Malaysia memainkan peranan yang benar-benar efektif untuk menstruktur kerjasama keselamatan serantau dan sekaligus juga ASEAN mampu membina perisai bersama untuk menghadapi jenayah yang semakin licik dan tanpa sepadan. Terima kasih sekali lagi. Saya ucapkan kepada Encik Muhammad Azlan Razali, seterusnya bahagian antarabangsa Kementerian Dalam Negeri bersama-sama kami menerusi ASEAN dari Kuala Lumpur ke dunia kali ini. Jumpa lagi pada lain masa. Saya Wan Syahrina.